Merchant memilih Dr. Urus untuk syarikat Intelligent Evolution Engineering Siapakan. Saya merupakan bekas pelajar daripada Institut Kemahiran Barat Malaysia, jurusan di dalam sijil elektronik instrumen. Dan kemudian saya menyambungkan pelajaran saya ke peringkat diploma di dalam HND, High National Diploma Electrical Kuasa. Kemudian saya menyambung pengajian saya dan melanjutkan pelajaran saya di dalam bidang Electrical Chargeman A1 untuk kursus jangka pendek yang telah dianjurkan oleh Institut Kemahiran Belia Negara, IKBN. Setelah 2 tahun berkecimpung di dalam bidang perniagaan daripada enterprise, kami telah meningkatkan kualiti dan syarikat kami kepada sembahan pada tahun 2017 September. Syarikat kami juga menjalankan perniagaan di dalam sistem pencegahan kebakaran yang melibatkan kerja-kerja pemasangan, penservisan dan khidmat nasihat di dalam sistem pencegahan kebakaran. Okey, pengalaman saya di dalam sistem pencegahan kebakaran hasil daripada pengalaman yang lepas selama 15 tahun menceburi dalam bidang yang sama dengan pengalaman yang telah dipelajari sebelum ini selama 15 tahun, saya telah berjaya menubuhkan syarikat sendiri berasaskan bidang yang sama, iaitu sistem pencegahan kebakaran. Syarikat sistem pencegahan kebakaran ini merupakan salah satu syarikat Bumiputra yang ada di pasaran selama ini. Intelligent Evolution Engineering bermula pada tahun 2014 dan melangkah ke arah menjadi syarikat senembahat pada tahun 2016 dengan komitmen yang teguh untuk memajukan perniagaan. Dalam operasi harian, kami menggandakan sistem akaun negawan untuk menguruskan kewangan syarikat serta urusan dokumentasi seperti penawaran, pesanan pembelian, pesanan penghantaran, invoice dan lain-lain. Selain itu, kami mempunyai laman web sendiri di alamat www.abangapi.com.my supaya pelanggan dan bakal pelanggan boleh mengakses maklumat tentang syarikat kami dengan mudah di mana sahaja. Perkhidmatan kami terutamanya berkisar dalam sektor keselamatan kebakaran termasuk pemasangan dan penyelenggaraan alat-alat perlindungan keselamatan kebakaran seperti alat-alat pemadam api, hose reel, sistem wet chemical, pengasan asap, sistem penggerak kebakaran dan lain-lain. Pada masa ini, penyerahan asas tong pemadam api dilakukan oleh kami sendiri, tetapi urusan tambahan seperti pemenuhan serbuk pemadam api dan gas serta pendasaran sijil bomba dilakukan melalui pihak ketiga. Kami berhasrat untuk memperolehi mesin tambahan untuk mengisi serbuk pemadam api dan gas ke dalam tong pemadam api sendiri bagi memudahkan penyelenggaraan serta memenuhi keperluan pendasaran IFIS untuk pendasaran mendapatkan sijil bomba. Selain itu, kami juga bercita-cita tinggi untuk mengeluarkan produk pemadam api di bawah jenama kami sendiri bagi memperluaskan lagi portfolio perniagaan kami. Memiliki alat pemadam api yang berkualiti dan berlesen adalah keperluan undang-undang di setengah negara. Dengan memiliki pengolahan sendiri, kita dapat memastikan keselamatan dan mematuhi peraturan-peraturan keselamatan kebakaran yang berkesan. Selain itu, dengan mempunyai pengolahan sendiri, kami tidak perlu bergantung kepada penyedia luar untuk mendapatkan peralatan pemadam api. Walaupun terdapat kos awal untuk membeli alat pemadam api,
mempunyai pengurangan ini boleh mengurangkan kos jangka panjang kerana kita tidak perlu membayar sewa dan yuran penyimpanan kepada pihak luar. Kualiti kawalan. Dengan mempunyai pengurangan sini, kita dapat mengawal kualiti alat pemadam api yang kita gunakan dan memastikan bahawa mereka sentiasa diselenggara dan disemak secara berkala untuk keberkesanan yang optimum. Secara keseluruhannya, pengurangan alat pemadam api sendiri adalah penting untuk keselamatan, kepatuhan undang-undang dan kesejahteraan umum. Kami dari Intelijen berharap dengan kemenangan ini akan menjadi titik permulaan untuk membawa perniagaan kami lebih ke tahap yang tinggi. Kami berazam terus memanfaatkan gerak ini sepenuhnya dan memperluaskan dan meningkatkan operasi perniagaan kami. Terima kasih kepada semua yang menyokong kami dalam perjalanan ini. Kami berharap dapat terus memberi impak positif kepada masyarakat tempatan dan memperjuangkan pertumbuhan ekonomi Luar Bandar, insyaAllah. Terima kasih.